mula-mula sekali sebelum kita mula ujian jalan raya. Okey, kita habis je dekat sana. Habis je selekor Z, kita terus berhenti tepi pondok biru yang ada motor Harley Davidson tu. Okay, tinggal je kereta kat sana, jumpa JPJ dekat bawah pondok biru. Okey, dia akan bagi borang, kita akan tanda tangan. Lepas tu kita kena hantar kat sini. Pondok sini dah ada JPJ. Okay. So JPJ akan panggil calon untuk masuk dalam kereta lah. Sebagai contoh, calon nombor 10, kereta nombor 5. Okay. Abang pun datang masuk. Okay, masuk. Masuk. Nah, sebelum masuk, ketuk dulu tingkap. Okay, buka pintu, bagi salam. Bagi tahu dia, okay, assalamualaikum cik, boleh saya masuk? Okay, lepas tu duduk. Duduk, perkenalkan diri. Okay, sebagai contoh, assalamualaikum cik, nama saya Muhammad Jamil. Nombor giliran saya nombor 5. Okay, boleh saya mulakan ujian? Okay. Memang JPJ tu sepatah haram dia takkan cakap. Memang abang akan rasa dia macam belagak. Tapi buat bodoh. Itu psikologi nama dia. Okay, perkenalkan diri, nama saya Muhammad Jamil. Nombor giliran saya nombor 5. Okay, boleh saya mulakan ujian? Okay, mula sekali kita kena buat RSM. RSM apa kita nak buat? Okay, tekan brek kaki. Okay, turunkan brek tangan. Naikkan balik. Mula-mula sekali, check handbrake. Handbrake dulu. Okay, yang kedua, tempat duduk. Tempat duduk. Okay, tempat duduk. Kita luruskan tangan macam ni. Maksudnya kita tahu kaki kita semua sampai. Okay. Yang ketiga, cermin pandang belakang. Turunkan tingkap. Sisi kanan. Dan juga sisi kiri. Sisi kiri ni mudah, bang. Kalau misal kata abang tengok dah okay, cantik, cun, terus je buat macam ni. Cik, cermin sisi kiri saya tak payah laraskan sebab pandangan saya dah okey. Itu dah cukup. Itu dah kira check dah tu. Kalau tak okey, minta maaf cik, saya nak laraskan cermin. Kita ganjak sikit lah. Okey, pegang, sentuh. Sentuh-sentuh je lah. Tapi janganlah tak okey, bapa cakap okey, mengarut tu. Okey, kena pandai-pandai lah. Kalau tak okey, kena minta laluan lah. Okey. So, lepas pada kita check cermin, apa yang kita nak buat? Kita check meter panel. Check meter panel. Okay, okay, meter panel ni kita kena bagi tahu JPJ. Oh, kena tahu apa yang ada. Okey. Setakat ni yang ada simbol amaran untuk tali pinggang. Okey. Okey. Simbol amaran brek tangan. Yang ada lah. Air tu lah. Yang lambang yang kita nampak lah. Air terbalik tu. Okey. Meter kelajuan berfungsi dengan baik sebab dia kosong. Okey. Mileage dia ataupun odometer dia 20,218 kilometer. Kena sebut lah. Okey, lepas tu paras minyak petrol ataupun bahan bakar ada lebih kurang separuh lah. Okey dah. Lepas tu kita check lampu isyarat. Okey. Okey, dalam keadaan baik. Sinar kanan berfungsi dalam masa 3 saat. Sinar kiri berfungsi dalam masa 3 saat. Okay, kena cakap ke berfungsi dengan baik? Tak payah. Kita cakap. Check macam tu je lah. Okey, masih fungsi lah. Okey. Lampu, okey, semua dalam keadaan baik. Wiper dalam keadaan baik. Okay. Hazard lampu kecemasan dalam keadaan baik. Dan yang terakhir horn lah. Okay. So yang terakhir, apa yang kita nak buat? Tali pinggang keledar. Ini yang terakhir. Okay. Tarik, dia akan bunyi macam tu. Itu maksudnya kita peksa dia. Okay ke tak? Okay. Okay. So sekarang ni kita nak buat sito. Sebab kita nak mula gerak ni. Sito. Si cermin, I isyarat, kita nak ke kanan. T titik buta. Dan O adalah olah gerak. Okay, masuk gear satu. Clutch penuh. Okay. Turunkan handbrake. Clutch angkat perlahan-lahan. Tahan sehingga kereta bergerak sepenuhnya. Baru kita lepas. Ini rekod je. Okay, jalan. Okay, bang. Kat sini kena bagi perhatian penuh sikit. Sebab calon auto kadang-kadang dia akan keluar mengejut. Hati-hati kat sini. Okay. Dengan kereta kat depan ni. Kena hati-hati juga. Kadang-kadang dia main keluar je. Kadang main keluar je. Okay, kita kena hati-hati. Okay. So, slow je. Kita pakai je gear satu dulu. Okay. Kemudian, kita masih lagi ikut lorong ni. Okay. Okay, kalau rasa nak tukar gear, kita boleh masukkan gear dua. Gear dua. Okay, jalan. Okay. So kat sini kita berhati-hati dengan susu yang keluar daripada bukit ni. Beri laluan yang saya cakap tadi tu. Sebab kadang-kadang calon tu dia tengok kereta macam lambat, dia main keluar. Jadi kita kena hati-hati lah. Kalau kita nampak dia keluar, better kita berhenti kat sini lah. Nanti JPJ dengan ni jalan sentak ke? Jalan sentak. Oh.
Okey bang, sampai kat sini parking SDC ni ambil. Ha. Parking SDC ni. Ha. Okey, sampai kat sini bagi isyarat ke kiri. Ke kiri. Okay, oh, simbol SDC tu dia. Ha, okey. So okay, kita masuk lorong ke kiri ni. Ha, okey. Okay, boleh eh? Boleh. Okey, sampai kat sini lagi. Ha. Kita kena berhenti. Okey, so berhenti di sini sebab arahan dia berhenti. So bila berhenti, automatic free gear tarik embrake. Okey, free gear tarik embrake. Oh, okey. Okay? So tak ada apa-apa isyarat, just kita buat situ je. Tengok apa-apa, tak ada apa-apa. Okey. Isyarat sebelum roundabout. Bukan dekat sini. Ha. Okey, so tengok eh. So sekarang saya masuk gear 1, buat imbangan sikit macam bukit supaya kita nak bagi kereta mengundur. Okey, jalan. Okey, so kat mana nak bagi isyarat ke kanan? Kat sini bagi isyarat kanan. Dia menunjukkan adalah roundabout. Ha. Okey, so sampai kat sini. Isyarat ke kiri. Okey. Kanan tadi. Okey, bagi sekarang bagi isyarat ke kiri. Kita dah keluar daripada roundabout, kita bagi isyarat ke kiri. Walaupun kecil roundabout ni. Yes. Okey, dan kita bagi isyarat ke kanan. So di sini ada tanda berhenti. Berhentilah. Okey, free kan gear, tarik embrek. Okey, free gear tarik embrek. Okey, masukkan gear 1. Turun je embrek sebab dia turun bukit. Okey, bergerak perlahan-lahan. Okey, tengok ada tak apa-apa halangan. Okey, tak ada. Terus masuk lorong paling kanan. Okey, lorong paling kanan macam ni. Kemudian tengok cermin belakang, tak ada apa-apa halangan, bagi signal kiri. Susur ke kiri. Masuk lorong kedua. Masuk lorong kedua terus. Masuk lorong kedua, matikan isyarat. Tengok cermin lagi sekali. Okey, masuk lorong ketiga. Boleh. Okay. Kalau kita pasang kat sini, bunyi enjin kasar, betul tak? Jadi kita laju sikit, masuk gear 2. Gear 2. Sebab gear 1 tak boleh tarik lama sangat lah. Okay, so kita ikut jalan ni. Slow. Okay. So untuk kelajuan maksimum adalah di bawah 50 km. Itu paling laju? Sebab kalau ikut, paling laju 50, tapi kita kalau boleh jangan ikut 50 lah. Betul? Kurang sikit. Kurang sikit. Sebab jalan ni tak sama, ada yang naik bukit, ada yang turun bukit. Kalau turun bukit dia akan jadi laju lagi, lebih daripada kelajuan yang sepatutnya. Jadi sekarang ni kalau nak ikut kan, saya bawa kalau ikut meter 40. So kita nak 50 maksimum. Jadi kita bawa 40. So flare safe 40. 40 lah. Okey. So jalan je kat sini. So, saya bawa 40. Kalau ikutkan kat sini bunyi dah kasar dah. Patutnya kena tukar gear 3. Tapi okay, kita sedang dalam selekong. Takkan kita nak masuk gear kan, tengah corner macam ni kan. Jadi kita ambil jalan lurus sikit. Yo, dia kasar macam mana pun tak apa kan. Kita slow je lah. Okay. Okay, kat sini dah lurus. Okay, masuk gear 3. Okay, jadi saya tukar lorong ke kiri. Tengok belakang, tak ada apa-apa halangan. Okay. Saya masuk lorong ke kiri. Duduk lorong tengah-tengah. Okey. Okay. Dalam lorong, matikan syarat atau matikan signal. So, kena hati-hati dengan traffic light ni. Dia memang sentiasa hijau sahaja. Kecuali kalau ada orang lintas, dia akan tekan button tu, baru dia merah. Kalau tidak, dia sentiasa hijau je. Okey, kena hati-hati. Tanggung juga, had laju maksimum kita adalah 50 km. Jadi, kita jangan bawa 50, bawa 40 atau 45. Di bawah 50 lah. Okey, so laluan kita adalah stesen LRT Taman Jaya. Okay, ni laluan kita. Kita ikut lorong, ikut lorong ni. Yes. Okay, so bila kita duduk lorong ni, secara automatik kita akan berada dekat traffic light di lorong kiri. Okay, so nasib dah baik, warna hijau, tak perlu berhenti, terus jalan. Terus gerak je. Tapi kalau kita kena berhenti, pastikan kita berhenti sebelum garisan. Dan ada ruang untuk motosikal berhenti depan kita. Jangan kita santak terus kat garisan. Kita berhenti sebelum garisan, dan kalau boleh bagi ruang untuk motosikal berhenti depan kita. Kalau kita orang pertama lah. Kalau kita orang kedua dan seterusnya, kena ada jarak antara kereta depan dengan kereta belakang. So jalan kita yang seterusnya adalah Mahkamah Magistrate atau pejabat-pejabat kerajaan atau JPJ. Ikut je lorong ni. So, maintain, laju, maintain lorong ni lah. Maintain lorong ni, had laju sama, kekalkan di bawah 50 lah. Maksimum 50.
Kalau lebih pada 50 kau digagalkan. So nasib kita baik hijau jalan lagi. Kalau merah berhenti sebelum dan bagi ruang untuk kenderaan kat depan. Okey, jalan. So sekarang untung kan hijau je kan. Hijau je. Air satu orang pun tak ramai. Tu okay. Kalau kena masa test tu ramai. Memang pisang nasib lah. Pisang sikit lah. Okey. So yang ni kita ikut signboard yang Jalan Sultan. Lorong kiri ni lah kita maintain je lorong ni. Lorong ni jugalah. Lorong Jalan Sultan ni lah. Okey. Straight je. So had laju saya 40, saya maintain je. Okey, duduk je lorong ni, relax. Okey, jalan. Okey, kenapa saya tak bagi signal lagi? Sebab ada jalan ke kanan. Jadi saya ambil jauh sikit. Okey, kat sini saya bagi signal ke kanan untuk saya tukar lorong. Jadi orang belakang tak confuse, dia tak tahu yang kita, dia tak akan ingat kita nak masuk sana. Sebelum tu jangan sampai situlah. Sebelum depan sikit baru bagi kanan lah. Jangan tu orang confuse, dia ingat kita nak masuk situ. Nak masuk situ. Okey, matikan signal. Dalam lorong yang betul matikan signal. Okey. Kalau tidak nanti orang ingat kita nak pergi Jabatan Pendaftaran Negara pula. Jadi kena matikan isyarat. So jalan kita yang seterusnya adalah Kuala Lumpur Jalan Barat. Okay, so maintain je lorong ni. So kat sini kena bagi perhatian lebih sikit sebab dia ada dua lorong eh. Okay. Jangan termasuk lorong sebelah kanan sebab dia selekuh. So kat sini kurangkan minyak atau kawalan brake lah. Kita kena jaga. Kat sini yang banyak calon gagal termasuk lorong sebelah. Ya. Yeah. Jadi kena control steering lah. Sebab dia dua lorong ni. Nampak ada rasa putus-putus. Okay, so kalau kat sini kita nampak traffic light dah warna merah. Jadi kena berhenti sebelum garisan laluan pejalan kaki tu lah. Dia ada garisan. Okay. So, bagi gap jarak lah. Betul. Okay, berhenti belakang kereta Vios ni lah. Okay, so nasib kita baik hijau, terus je jalan. Okay. Asyik hijau yang pahal, orang nak tengok juga. Nasib baik orang hijau. Okay, jalan. So maintain je lorong ni. Okay. So ni, kita berada kanan di sebelah lorong yang kedua. So kita akan berhenti di sebelah kiri traffic light. Okay. So nasib kita baik lagi, jalan lagi. So kat sini kalau kita pakai gear 3, kita rasa kurang bagus, tukar kepada gear 2. So kat situ kita kena pandai-pandai lah sebab JPJ tak akan bagi tahu. Okay. So kat sini lepas pada traffic light. Okay, dah lepas pada traffic light ni, saya bagi signal ke kanan untuk saya tukar lorong ke kanan. Okay. Kenapa saya tak bagi awal-awal? Takut orang ingat saya nak masuk Federal Highway. Saya nak pergi ke highway. Okay, matikan signal. Sebab kita dah dalam lorong, matikan signal. Okay, selepas island ni ataupun divider yang pulau ni, bagi signal ke kanan lagi sekali. Jadi kena berhati-hati dengan keadaan kenderaan di sebelah kanan. Banyak juga kan, banyak masuk lorong kan. Banyak lorong. Okay, jalan. So gear tak sesuai, jadi saya kena tukar kepada gear 2. So bagi signal kanan lagi sekali. Okay, pusing. Rasa macam paling tinggi gear 3 kau kan? Paling tinggi gear 3. Tu paling tinggi gear 3. Ini gear 2 sekarang saya pakai. Ni gear 2. Okay, sampai kat sini. Okay. Okay, saya bagi signal ke kiri. Kiri. Tadi mula-mula saya bagi signal kanan dulu tau. Kemudian saya bagi signal ke kiri. Sebab dia nak menunjukkan dia adalah traffic lah. Roundabout. Okay, di sini traffic light kita nampak dia warna merah. Jadi kita kena berhenti sebelum petak kuning. Okay, berhenti, matikan ada jarak. Macam ni, berhenti, freekan gear. Tarik. Okay, ni belum habis lagi ni. Belum habis lagi? Sampai hujung. Tempat kita mula baru habis. Okay, so tunggu je traffic light merah. Okay. Jadi hijau baru kita gerak. Okay, tunggu sekejap. Kat sini pun nak merah eh. Dah masuk pun nak merah. Bukan motor lah, ada motor. Okay, so hijau. Jalan. Okay. So, jalan lagi. Jalan lagi. Okay, kalau rasa tak sesuai gear, kita boleh tukar kepada gear 2 lah. Tapi untuk digalakkan dalam lintah mandu ni, jangan laju-laju. Gear 1 je lah. Kita bukan laju lah, pasal kelajuan kita dalam 20 dah cukup lah. Sebabnya kadang-kadang kita takut kereta keluar atau ada motor yang tiba-tiba keluar kan. Jadi kita relax je. Okay bang, kat sini kita kena bagi signal ke kiri. Kenapa? Kita nak naik atas. Pandai. So dalam masa yang sama, sebelum bagi signal tu, tengok setor dululah. Cermin, isyarat, tak ada apa-apa. Titik buta kita kena tengok. Takut ada motosikal ke kan. Okay, dalam lorong matikan signal.
ke jalan, naik bukit dan kita bagi signal ke kanan sebab kita nak pusing macam tu. Pusing ke kanan. Okey. So sampai sahaja kat sini. Okey. Kita berhenti dekat tempat yang kita mula tadi. Ha. Okey, berhenti. Okey, pastikan freekan gear. Tarik handbrake. Okey, lepas tu okay, kita tunggu sekejap. Tunggu. JPJ akan bagi kita keputusan. Oh, on masa the on the spot. Yes, on the spot kita. Orang sebelah ni terbagi tahu. Yes. Dia terus bagi tahu. Dia akan bagi tahu. Dia tak cakap lah, tapi kita tahu lah lulus ke tak, dia tulis kat situ. Dia ada satu receipt kecil. Okey. Ah, lulus dia tanda lulus lah. Gagal dia tanda gagal. Tapi kalau cerita dia, kalau daripada mula abang bawa sampai abang balik, cerita dia lulus. Oh, ya. Yeah. Ah, jarang dia nak gagalkan. Kalau dia ada dia gagalkan, tapi biasanya kalau ikutkan dia tak gagalkan lah. Sebab dia dah bagi sampai bawa balik kan. Haa, okey. Kalau dah separuh jalan dia bawa tu, memang cerita dia gagal lah tu. Maksudnya separuh jalan dia tukar, dia bawa lah balik lah. Gagal lah tu. Haa, tergagal lah. Kalau sini kebiasaannya, kalau calon bawa balik tu, kebiasaannya lulus. Lulus. Haa, okey. Sikit-sikit tu kadang dia lebih kurang, dia tolong. Haa, okey, okey. Kalau harapan sampai abang bawa sini tu, harapannya lulus tu besar. Tak lah. Tapi kalau separuh jalan, okey, berhenti lah. Saya bawa. Itu maksudnya gagal. Gagal lah tu. Okey, okey, okey. Itu jelas cerita. Ah, okay, jelas. Sebenarnya abang boleh playback. Ah, playback. Ah, okay. Tambah.